guys, selamat berpuasa. Welcome back to my YouTube channel. So sekarang bulan puasa. Hari ni 30 Mac, puasa yang ke-9. As by the title, clean day. Hari ni aku akan kemas rumah. Tengok kat belakang ni, memang hari ni hari kemas rumah. Bukanlah specifically hari ni je yang aku kemas rumah, tapi aku punya family ada tradition macam sebelum raya tu mesti ada satu hari yang akan deep clean the house. Macam aku bukannya setiap hari kemas rumah yang macam like kemas-kemas. Weekend baru aku kemas rumah. Kalau daily punya kemas tu yang biasa-biasa je, macam kain basuh, sidai lipat, kemas-kemas sikit, macam tu je. Macam family aku, diorang selalu akan ambil satu hari dalam bulan puasa untuk deep clean the house. And now I am living alone, not alone, with my husband. Tapi sekarang ni aku tinggal sendiri dengan husband aku. So I have to take care of the house, and this is how I want to take care of the house. Aku baru balik kerja sebenarnya daripada 9 sampai pukul 4 sebab bulan puasa. Sekarang dah pukul 4.30 macam tu, and aku ingat nak ambil masa dalam 1 jam untuk kemas rumah. And then dah boleh start masak untuk berbuka. Reason why I'm doing this now sebab sekarang husband aku tak ada, and aku nak buat video pasal kemas rumah ni. Sebab kalau husband aku ada, aku jadi macam awkward tau. Aku tak tahu kenapa. Aku jadi macam tak tahu nak cakap apa. Bila dia ada, aku jadi macam malu. Walaupun dah kahwin apa dengan dia, tapi macam still malu. So aku plan nak siapkan this video in 1 hour, but you guys will see it in only maybe 10 minutes or less, I don't know. So let's get started.
kita masuk dapur pula. Sekejap je aku buat benda ni. Sekarang dah berapa Pukul 5.30 dan aku takut husband aku tiba balik lagi. Sekarang dah masuk ke dapur. Dapur tak adalah kotor. Tengok. Sebab apa? Sebab my husband always jaga, okay? Macam aku masak, lepas tu kita orang makan. Lepas makan dia akan clean up all the dapur. And kalau dia tak buatkan dapur aku pun, macam like kalau sometimes aku kemas sendiri, best tau pakai electric punya stove. Sebabnya lebih senang nak kena basuh-basuh tu semua, lebih senang daripada yang gas punya. Kalau korang setuju dengan apa yang aku cakap, komen kat bawah. Yang paling bersepah dekat dapur aku is Island. Ni ayam masak merah semalam. She got rid of it. Kita lap-lap bahagian yang tak berapa nak kotor ni sangat. I'm feeling lonely. How I wish you got a heart like a homie. Okay, sarung tangan sebab aku allergic. Hi guys, so kita dah siap settle kemas-kemas. So that is all for today. Kita kemas rumah. Tips yang aku boleh bagi dekat korang is cari rumah kecil, sekejap je nak kemas. Saya cakap awal-awal tu deep clean kan. This is not a very deep clean lah sangat. Aku just basically hilangkan segala habuk yang ada. Sebab aku ni Acam tu je lah kerja aku setiap hari. So I will see you guys on the next video. Bye bye.